Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pagi ini lama tak pergi kebun. Okay. Alhamdulillah bila tengok kebun ni dalam keadaan okey lagi lah. Pokok-pokok durian ni pun yang dah ditanam, pokok-pokok kahwin ni lah, masih elok. Terima kasih pada Cik Zul dengan anak dia, setiap hari tolong siram, tolong tengok. Okay. Dan kemudian ni pun musim hujan, so boleh nampak daun-daun semua masih elok lagi. Okay. Kemudian kat ujung tu ada seorang makcik sedang sedang apa kata, meracur rumput. Okay. Meracur rumpai. Okay. Ha, tu. Okay. Upah makcik ni untuk meracur rumpai. Nampak kesan dia belah sana tu, ha, rumpai semua kuning dah. Ha. Okay. Pokok kelapa. Alhamdulillah anak pokok ni masih nampak segar lagi. Ada beberapa daun kering lah, dah gugur, tapi nampak ada pucuk lain tumbuh lagi. Okay. Okay, tengok rumput pun dah panjang lah, paras pinggang. Okay. Dekat sebulan datang. Ini pendek lagi, belah sini pendek lagi, belah sini panjang. Memang kena racun lah. Tak apa, nanti kita potong. Bagi racun dulu untuk makcik tu jap. Okay. Oh, ini hasil makcik Hasinah namanya. Dia merumput dari hari Ahad hari tu, kemudian ada hujan lah apalah. Kemarin dia datang, dia buat lagi kan. Okey, dah nampak dah. Beliau kata makcik Hasinah pun bagi nasihat. Boleh yang mana kosong-kosong ni boleh tanam sawit ni. Supaya bagi air kering sikit baru pokok kelapa boleh tumbuh dengan segar. Okey. Okey. Ah. Memang ada perancangan pun dengan Cik Zul. Cik Zul berkata better tanam sawit, mana yang kosong ni. Okay. Kemudian makcik Hasinah pun dah cakap bagi tanam sawit lah, supaya banyak serap air, supaya tanah tak bertakung air. Okay. Belah sana baik, bagian pondok sana tu, situ tanah dia okey sikit, tak ada lembap sangat, boleh tanam buah-buahan. Dan sini kalau nak tanam kelapa, makcik Hasinah cakap tadi macam susah nak berbuah sebab dia banyak air. Jadi kalau tanam pokok sawit kuat minum air, banyak serap air. Okey, mungkin akan membantulah mengeringkan tanah ni. Okey, tak apa. Kita cuba, kita buat je kecil-kecilan. Okey.